Berkenaan dengan submit loan, saya pun agak terkejut sekali. Baik. Sebab sehari je. Okey. Sehari submit, dah lulus. So, memang sangat pantas. Okey. Saya pun tak sangka macam itulah. Baik, cikgu. Hai, selamat petang. Saya Philip, saya advisor daripada JB Auto World. Hari ini kita nak deliver kereta kepada customer kita. Selamat petang, cikgu. Selamat petang, Philip. Okay. Nama cikgu? Sajali bin Muhammad Hashim. Cikgu berasal daripada mana? Saya dari Teluk Intan. Okay. Bagaimana cikgu dapat tahu tentang JB Auto World? Saya dapat daripada Facebook. Okay. Kemudian, untuk perasaan cikgu dan juga experience cikgu lah. Okay. Bila first day datang ke sini, okay, bagaimana perasaan cikgu selepas tengok keadaan kereta dan okay juga layanan daripada kami bagaimana? Okay. Ada apa-apa? First day saya masuk JB Auto, saya memang cari kereta dan pilih orang yang pertama yang menegur saya dan layan saya dengan baik. Servis yang sangat mantap. Baik. Daripada mula sampailah ke hari ini, saya dah dapat kereta yang saya nak. So, thank you very much lah. Baik, cikgu. Untuk jikalau untuk bahagian submission loan, dia makan masa berapa hari untuk cikgu submit loan dan juga untuk dapatkan kereta? Okey, berkenaan dengan submit loan, saya pun agak terkejut sekali. Baik. Sebab sehari je. Okey. Sehari submit, dah lulus. So, memang sangat pantas. Okey. Saya pun tak sangka macam itulah. Baik, cikgu. Untuk yang soalan terakhirnya, jikalau untuk condition dan juga quality kereta kami, dia ada tahap bintang 1 paling minimum, 5 paling maksimum. Berapa bintang yang cikgu boleh show? Saya boleh bagi 5 lah. Okey, baik. Terima kasih, cikgu. Untuk viewer dekat luar sana yang mana masih sedang mencari kereta, cikgu sekarang ni dah beli JB dengan JB Auto, ada tak apa-apa saranan ataupun cadangan kepada mereka? Saya sarankanlah kepada semua pencari-pencari kereta, Yuska, datanglah ke JB Auto. Right. Anda akan dilayan dengan sangat baik. Right. Dan inilah orang yang saya rekomendkan. Terima kasih, cikgu. Terima kasih. JB Auto, terbaik.